Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my channel. Bersama saya lagi Megan ZTR. So, topik yang kita akan bincangkan pada hari ini adalah berkenaan dengan time frame. Tapi sebelum tu, sesiapa yang belum lagi ada akaun trading ataupun yang mahu menggunakan broker yang sama seperti saya, HTFX, saya akan letakkan link di bawah. Korang boleh klik ataupun copy link tu dan terus boleh buat pendaftaran. Okay, tanpa membuang masa, jom kita pergi tengok dekat nota. Sebagai seorang trader yang baru kan dalam dunia forex trading ni, kadang-kadang kita mesti terfikir kan time frame mana yang kita nak pakai. Tapi sebenarnya sebelum kita fikir time frame mana nak pakai, saya berpendapat kita ni perlu tahu dulu apa sebenarnya maksud time frame ni. Dalam setiap platform, terdapat beberapa jenis time frame yang selalu digunakan untuk mewakili pergerakan price dalam bentuk chart. Okey, bila kita sebut platform, kadang-kadang ada juga yang trade bukan menggunakan platform MT4. Sebagai contohnya MT5, C-Trader, platform web yang disediakan oleh broker ataupun mana-mana trader yang pernah trade menggunakan option atau yang sama yang lebih kurang macam tu. Kadang-kadang time frame dia berbeza-beza. Kalau korang tengok list yang time frame yang saya buat ni, ini yang time frame yang biasa kita jumpa dekat platform MT4 lah. Dia ada M1, M5 sampai monthly. Kadang-kadang trader newbie ni masih lagi ada yang tak faham apa yang dimaksudkan dengan M1, M5, M15 ni, daily, weekly ni. Diorang masih lagi tak tahu apa maksud dia tu. Okey, untuk memahami konsep time frame ni, dia sebenarnya senang sajalah. Okey, sebagai contoh dekat sini, dekat chart, katakanlah saya klik time frame H1. Time frame H1 ni time frame 1 jam. Okey, maksudnya sebatang candlestick ni dia akan siap. Yang lebih tepat lagi, dia akan close. Close tu maksudnya dia dah siap lah. Dia bukan macam ni yang masih gerak-gerak ni. Ini tak siap lagi. Okey, kita tengok contoh yang ni. Okey, candlestick ni dia dah siap. So, masa yang dia ambil untuk siapkan satu candlestick ni adalah selama 1 jam. Macam tu jugalah sebaliknya. Kalau kita tengok, kalau kita klik dekat daily. So, sebatang time frame ni akan ambil masa 1 hari. Kalau weekly, 1 minggu. Kalau monthly, 1 bulan. Jadi persoalannya sekarang ni, kita nak pilih time frame mana untuk kita trade. Time frame mana-mana pun kita boleh trade ya. Dekat monthly boleh, dekat H1 boleh, dekat M5 boleh, dekat M1 pun boleh. Dia sebenarnya kalau tanya pendapat saya lah, time frame mana kita nak trade ni, dia bergantung kepada teknik ataupun technical analysis seseorang trader tu. Ada juga yang saya jumpa sebelum ni, ada sejenis teknik tu dia hanya khusus ataupun spesifik dekat sesuatu time frame. Contohnya, okey, indikator ni hanya boleh digunakan dekat time frame M5. Okey, teknik ini hanya boleh digunakan untuk H4. Dan macam tu lah seterusnya. Okey, ada juga trader yang menggunakan sistem macam tu. Ada juga yang menggunakan sistem multi time frame. Multi time frame ni kebiasaannya trader akan menggunakan banyak time frame atas kegunaan tertentu lah. Sebagai contoh, kemungkinan dia menggunakan time frame yang besar ni untuk menentukan major trend ataupun arah pergerakan market sesuatu price. Kemudian, dia mungkin mencari entry level dia di time frame yang lebih kecil. Ataupun, dia nak cari dia punya SL, dia punya TP dekat time frame yang lagi kecil. Itu terpulang kepada teknik ataupun seseorang trader tu. Itu secara asas lah penggunaan multi time frame. Okey, berkenaan dengan jenis-jenis time frame yang ada di MT4 tadi tu, kalau korang tengok kat sini, saya dah kelaskan dia kepada 3 bahagian. Okay, yang pertama lower time frame, yang kedua higher time frame, yang ketiga intermediate time frame. Okey, bab pengelasan time frame ni kadang-kadang dia berbeza mengikut trader tau. Ada yang kelaskan time frame ni tak sama macam saya ni. Ada trader-trader yang lain berpendapat contohnya time frame M30 ni dia adalah time frame yang besar. Okey, ada juga macam swing trader ataupun position trader yang berpendapat time frame H4 ni masih lagi tergolong dalam time frame kecil. Dia berbeza pendapat dalam mana-mana trader.
Jadi saya nak bagi tahu kat sini yang korang kena faham, pengelasan time frame ni adalah pendapat saya sahaja. Jika ia berbeza dengan mana-mana trader, jika menyinggung perasaan mana-mana trader tu saya minta maaf, tak ada niat apa-apa, just nak sharing this info sahaja. Okey, kalau tengok jenis pengelasan yang saya buat terhadap time frame ni, korang boleh tengoklah kat sini. Okey, M1, M5, M15 dan M30 ni, ini saya kelaskan dalam kelas lower time frame. Okey, manakala H4, daily, weekly dan monthly, ini saya panggil dia sebagai higher time frame yang besar. Tapi H1 ni, saya letak dia dalam satu kelas yang tersendiri, iaitu intermediate. Yang mana saya berpendapat bahawa H1 ni, dia adalah macam, dia pertengahan di antara lower time frame dan juga higher time frame. Jadi, time frame ni, kita kena tahu pengelasan ni sebab apa? Sebab dia ada efek untuk menentukan time frame mana yang kita nak pakai waktu kita trade nanti. Okey, sekarang ni saya nak share macam mana cara saya menggunakan time frame ni untuk saya masuk dalam market. Jadi sebelum tu saya nak bagi tahu higher time frame ni tadi, dia ada monthly, weekly, daily dan H4 kan. Okey, saya menggunakan higher time frame ni untuk saya menentukan arah pergerakan market secara major. Maksudnya saya nak tahu major trend. Saya akan tengok dekat higher time frame. Walaupun macam tu, kita boleh tengok dekat monthly, weekly, daily kan. Tapi saya secara personal, saya akan bila buka je chart tu, saya akan terus pergi dekat daily untuk saya tengok arah pergerakan market. Saya tak tengok dekat weekly dengan monthly sebab saya rasa dia besar sangat. So saya tengoklah dekat daily. Okey, bila saya dah kenal pasti arah satu market tu dia bearish ke, dia bullish ke, barulah saya akan cari setup. Okey, contoh saya bagi satu contoh dekat sini. Saya buka chart dekat time frame daily. Okey, saya nampak dia buat pergerakan ke arah bearish ataupun downtrend. So bila saya dah jumpa major trend dekat daily, saya akan cari setup. Setup ni untuk saya masuk dalam market lah, untuk saya entry buy ke, untuk saya entry sell ke, kan. So tapi kalaulah saya buka dekat daily ni, terus saya nampak saya punya entry level dekat daily, saya tak akan entry dekat sini sebab entry saya hanya dekat H4, H1 ataupun M30. Sebab tu saya letak dekat sini entry level dan juga exit level. So siapa yang tak tahu lagi pasal entry level dengan exit level ni, hari tu saya ada buat satu video berkenaan dengan money management ataupun SOP. Korang boleh tengok video tu dulu. Andai katalah bila saya dah buka dekat daily, saya dah tahu major trend, lepas tu saya cari setup, saya jumpa dekat H4. Tapi saya tak nampak saya punya entry level. Barulah saya akan buka dekat H1 untuk dapatkan saya punya entry level. Kalau tak ada, saya akan cari dekat M30. Kalau tak ada juga, saya tak akan masuk lah untuk setup tu. Saya rasa simple. Okey, untuk lebih jelas lagi saya rasa, okey, jom kita tengok contoh betul dekat chart. Okey, sekarang ni kita dekat pair USD CHF dekat time frame daily. So kalau kita tengok sekarang ni dekat pair ni, time frame daily ni, saya akan gunakan time frame ni untuk menentukan structure ataupun major trend. Kalau tengok kat sini, dia dah breakout saya punya trend line. So dia punya, kalau korang tengok pun korang nampak market dalam keadaan downtrend. Jadi saya berpendapat dia nak turun lagi. Jadi mungkin dia akan buat sedikit kenaikan dan lepas tu dia akan buat penurunan lagi. So saya dah tahu dekat sini saya nak masuk posisi sell. Tapi boleh ke saya nak sell terus dekat sini? Tak boleh sebab saya menggunakan entry level dan juga exit level saya supply and demand. Jadi saya nak cari saya punya entry level saya dekat sini. So dekat time frame daily saya tak nampak. Jadi apa yang perlu saya buat? Barulah saya akan tukar dekat H4. So kita tengok kat H4 ada tak? So dekat sini H4. Kalau H4 kita tengok just ada support. Lepas tu candle buat bearish breakout ke bawah. Tak ada lagi saya punya zone SND dekat sini. So saya boleh kecilkan lagi time frame sampai M30. Sebab dalam SOP time frame saya tadi, tempat saya untuk entry level saya H4, H1 dan juga M30. So kita tengok pula dekat H1 ada tak?
Okey. So bila kita dah buka dekat H1, barulah saya nampak dekat sini ada drop, base, drop. Sekejap tengok. Okey, nampak tak kat situ? So saya dah jumpa saya punya entry level di time frame H1. Saya pun mungkin saya akan entry dekat sini. So siapa nak tahu macam mana saya entry, korang boleh tengoklah video yang money management saya tu. Saya punya ada, kita punya SL 35 pip kan. Saya baru 10 pip. Saya punya TP kat mana? TP adalah SND yang paling hampir. Yang paling hampir kat mana? Mungkin kat sini lah. Dalam 125 pip. So kita tandakan. Jadi inilah cara saya menggunakan time frame. Okey, kat sini contoh yang kedua kita ada PUSD JPY dekat time frame daily. So macam biasa, time frame ni saya gunakan untuk tentukan dia punya trend. Sekarang ni dia downtrend. So saya berpendapat bahawa dia akan buat penurunan lagi. Tapi dekat sini saya tak nampak pun apa-apa zone untuk saya masuk. Jadi saya akan boleh kecilkan lagi. Saya akan cari entry level saya di H4 sampai M30. Jom kita tengok ada tak. Okay, H4. H4 saya just nampak candle bearish je. Tak ada lagi zone saya. Okay, H1. H1 pun sama. Okay, M30. Okay, M30 ni dekat sini saya ada swap zone. Okay, kalau korang nak tahu pasal swap zone, nanti saya buat satu video lah pasal swap zone. Dia merupakan satu entry level yang saya suka lah swap zone ni. Saya pun tak tahu kenapa. Dekat sini ada drop base rally. Asalnya dia adalah satu setup buy. Tapi ada satu candle yang breakout. Candle yang breakout ni pula memang itulah kan. Memang betul-betul breakout lah. Sebatang je dia punya breakout. Okay, so sekarang ni saya dah ada saya punya entry level dekat time frame M30. Jadi bila saya dah ada saya punya entry level, kembali balik dekat SOP saya yang kita bincangkan hari tu. Tengok balik kita punya SL 14 pip. Dan kita punya TP di demand zone paling hampir 200 pip. Jadi kemungkinan saya akan pending order ataupun saya tunggu price masuk, buat rejection, barulah saya instant order dekat sini. Ni contoh kedua lah macam mana saya menggunakan time frame. Okay, jom kita tengok contoh yang ketiga, yang terakhir lah tu. Okay, kalau korang ingat lagi dalam video yang lepas, saya ada kongsi pasal correlation of pay. Okay, dua contoh tadi tu dekat USD JPY ataupun USD CHI kalau tak salah saya kan. Okay, dua tu kalau kita ingat balik, dia duduk dalam group base USD, betul tak? Okay, sekarang ni kita akan ambil satu contoh daripada NZD USD iaitu code USD. So, kalau kita menggunakan rules correlation tadi tu, dua pair yang tak awal tadi, dia adalah orang kata tu downtrend. Jadi code USD ni dia akan uptrend. So kalau kita tengok kat sini memang dia dalam keadaan uptrend. So saya akan cari setup buy dekat sini. So macam biasa saya dekat daily ni saya tak akan entry walaupun saya ada saya punya entry level. So saya akan cari dekat H4. So dekat H4 dekat H4 pun saya tak ada lagi lah. Bukan tak ada lah. Kalau dulu sebelum saya trade SND, saya ni trader SNR. So kalau SNR dulu saya dah trade lah dekat sini. Sebab dia dah jadi orang kata tu resistance become support, support become resistance kan. Saya akan trade dekat sini. Mungkin sebab tu lah kot saya suka swap zone. Okay, saya cari dekat H1. So bila kita tengok dekat H1, okay, dekat sini, dekat kawasan ni kita ada drop, base drop. Masih lagi setup yang sama macam tadi, swap zone. Drop base drop ni adalah satu zone untuk kita entry sell. Tapi ada satu candle yang gila-gila punya breakout ke atas. Jadi dia daripada setup sell dia bertukar menjadi demand zone. Jadi itulah dia kita panggil swap zone. Jadi bila price masuk dalam ni saya akan entry kat sini untuk setup buy. Jadi TP dekat mana? TP kalau saya punya SOP dekat demand zone yang paling hampir ataupun supply zone yang paling hampir. Kalau sini kat mana? Kat sini pun boleh. Dekat atas ni pun boleh. Kalau macam saya ambil kat sini pun dah cukup. Jom kita tengok dia respect tak kita punya money management. SL baru 10 pip. DP
77 pip. Cukup lah tu untuk trader newbie macam kita. So, macam tu lah tadi cara saya menggunakan time frame. So, kalau korang tengok, saya rumuskan balik lah kan. Saya menggunakan higher time frame untuk saya menentukan major trend. Kemudian saya akan dapatkan setup. Dan saya akan cari saya punya entry level dengan exit level di H4, H1 dan M30. So, berkenaan dengan entry level dengan exit level ni, contoh yang saya boleh bagikan adalah dalam SND sajalah, memandangkan saya hanya menggunakan satu teknik iaitu SND. Korang kena carilah korang punya entry level ataupun teknik korang yang sendiri. Korang boleh applykan benda ni. So macam tu sajalah cara saya menggunakan time frame. Bolehlah dikatakan bahawa saya ini menggunakan teknik multi time frame. So kalau korang rasa video ni bermanfaat, korang bolehlah like ke share ke video ni dengan kawan-kawan kan. Kalau korang rasa dia bertentangan dengan prinsip korang yang sebelum ni, so saya minta maaf, bukan nak membandingkan, saya hanya share cara ataupun kaedah saya saja. So, saya rasa sampai di sini dulu kita punya video. InsyaAllah next time saya akan buat lagi video dan kita akan jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum.